Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Syairul Islam dalam Berita Pagi edisi Sabtu 28 Ogos 2021. Saudara, Suruhanjaya Siasatan Diraja perlu ditubuhkan segera bagi menyiasat pendedahan bekas peguam negara Tan Sri Thomas Tommy Thomas mengenai campur tangan politik dalam institusi peguam negara, kehakiman dan keselamatan. Perkara itu merupakan antara topik utama dibincang dan dipersetujui dalam mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO malam tadi. Presidennya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menerusi kenyataan memaklumkan jenama keluarga Malaysia perlu terus digunakan dan bukan lagi Kerajaan Perikatan Nasional. Beliau berkata UMNO mendukung penuh pelantikan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri dan akan membantu memastikan kelancaran pentadbiran kerajaan. Turut hadir Ketua Pemuda Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki yang berpendapat tuntutan kebajikan rakyat perlu diutamakan. Yang saya bangkitkan dalam mesyuarat tadi dan insya-Allah alhamdulillah mendapat respon yang amat baik daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kerana ini antara perkara yang harus menjadi fokus kepada Perdana Menteri hari ini, soal bukan saja soal menangani pandemik tetapi soal ekonomi rakyat dan juga kesejahteraan rakyat. Itu saja. Mesyuarat yang bermula pukul 8.30 malam itu turut dihadiri Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang juga merupakan naib Presiden UMNO.